Baru capai. Capai. Selamat Hari Raya, maaf saya batin. Undilah projek kami. Tak, komisen bawa new member semua datang untuk jual kami. Kalau peminat, kena projek, kena projek, projek 400. Ini komisen berlipat je. Maybe next time kau pakai wireless remote control untuk gerak kerja ni. Bahan dah ada. Tak apa kalau kelajuan dia. Kelajuan dia buka. Sama PLC. Patut. Kau nak? 390 pun. Macam mana, Bujek?